Go. Six left, 18.
Three, two, one, go. 5 left, 60. 1 right, 200. 6 left, 40. Onto gravel. 6 left, 60. Over crest. 80. 4 left, 100. Onto gravel, 80. 5 right, 100. 5 right, 100. Onto tarmac, 100. 6 right, 80. 5 left, 100. 5 right, 30 cut. Onto gravel, 40. Over crest, 80. 6 right, 200. 100. 6 left, 80. 5 right, 40. 3 right, 40.